Nice. What the name? Tandoor kebab. Tandoor kebab. Oven kebab. Nice. Here the result, guys. So nice. Sedap eh? Nice. Yeah. Hujan. Ya guys, good morning from Singapore. Sekarang ni aku berada di area, nama tempat ni Yishun Street. Aku pun tak tahu kat mana. Kejap lagi aku tengok map balik di manakah lokasi sebenar dia. Maybe orang-orang Singapore tahulah kat mana kan. Satu benda yang aku paling suka dekat Singapore ni adalah kebersihan diorang. Kalau korang dapat nampak, memang best gila. Tenang mata melihat tu. Dia tak sakit mata lah. Tak adalah sampah mana-mana ke, tak ada. So memang bersih. Sekarang ni aku nak pergi kedai dekat bawah, jalan-jalan dengan Sami, Malik dan juga Charles. Tengoklah apa ada. Kita orang punya plan hari ni nak pergi somewhere lah. Dan memandangkan hari ni pun birthday anak diorang, jadi kita orang akan sambut birthday dekat rumah. Nak berjalan pun hujan pula. Tengoklah apa yang kita boleh buat, guys. Mommy, bye-bye. She know how to talk now. He can talk? Yeah. Stephan say bye-bye, mommy. Tinggi please. Bye-bye, mommy. Bye-bye, mommy. Stephan, bye-bye, mommy. Bye-bye, mommy. Oh, no. Oh, not. No. Oh. Nunut. Purchase from the poor person macam nasi sedaya tu amat Hujan lebat, guys. Ni tempat parking basikal diorang, guys. So kita berjalan-jalan di bazar di Singapura. What? You want that? Later, jom. We come here not for toys. Aku tak sure nama kawasan ni apa, tapi dia berdekatan dekat area Yishun lah. Macam-macam roti ada, kek ada, barang kemas pun ada, guys. Buah-buahan banyak. Lemon $3, jambu batu sebiji $2, RM6. Nice, pasar dia bersih gila. Aiskrim. Thank you. Welcome. Balik. Jom, Mama hotel. Let's go. Malik, jom. How many cent that one? 20 cent? No, but yeah, this is 20 Singapore cents times 3. Times 3.5. That's mean 70 cent. Almost RM1. Alright? Can you like get 100? Can you exchange 400 ringgit for one $100 bill? Can? Oh, you want to change? Yeah. Okay. Only currency I touched was like rupiah, this, and ringgit. Yeah. Vietnam prawn, harga dia $1 per 100 gram. 1 kilo is $10. It's about 35 ringgit. Wih, kuah cukang. Long time no see. Mana tu masuk? Oh, ni sudah. Dad.
Sefu. Cake time. 1, 2, 3. Wow. Come on, Malik. Stop, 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 stop.